Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Cash 1 MDB, M-Bank tukarkan US 710 juta dolar kepada RM 2.1 bilion dalam akaun pelanggan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur diberitahu bahwa M-Bank telah menukar lebih US 710 juta dolar kepada RM 2.1 bilion dalam akaun pribadi seorang pelanggan antara 31 Oktober 2012 dan 10 April 2013. Perkara itu dimaklumkan ketika perbicaraan rasuah melibatkan bekas Perdana Menteri Najib Razak berkaitan dakwaan penyelewengan dana RM 2.28 bilion 1 MDB. Bagaimanapun, Naib Presiden Jabatan Operasi Perbendaharaan Bank itu, Salma Damanhuri, tidak menyatakan pemilik akaun berkenaan. Sambil diperhatikan Najib dari kandang tertuduh, saksi pendakwaan ke-23 itu membacakan keterangan saksi bertulis dan mengesahkan 11 transaksi pertukaran mata uang asing berkenaan berdasarkan kadar tukaran uang asing ketika itu. Semasa pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Mustafa P. Kunyalam, Salma berkata pertukaran mata uang asing itu melibatkan M Private Banking, Mr. Ko, M Private Banking. Dia berkata transaksi pertama dilakukan pada 31 Oktober 2012 melibatkan jumlah ES 4 juta dolar dan transaksi ke-11 pada 10 April 2013 melibatkan ES 200 juta dolar. Salma